Sorry. Aku text dengan parents aku sebab diorang hantar bunga. Aku prepare beberapa mandi, and then nak pergi hantar barang dulu. Postage Mama postage untuk ada orang beli perfume. Lepas tu alang-alang terus ambil bunga kat bawah. Aku keluar awal lah sebab tadi mak aku text cakap baru gerak. Ada jam lah. So okay, so aku akan tunggu kat bawah je. Malah nak naik turun naik. Sorry lah kalau mic tak dengar. Aku pasti kat bawah rumah je sebab kat bawah ada MBE. So agak easy. Aku settlekan ni dulu. Alright. Hai. Siapa kat rumah ni? Oh, buka TV. Okay, bawa buka TV. Suruh buka TV. Okay, bawa buka TV. Kenapa duduk bawah? Why duduk bawah? Sayang? Di sini buka baju bangun. Bangun dulu. Baju panas ni. Oh, cerita Korea pula. Sorry. Papa tukar ni tukar kartun Ni tu yang mama tengok lah sayang. Saya nak quality channel tak? Sayang, saya nak quality channel tak dengan papa? Saya papa dulu. Okay, papa siapkan makanan. Okay, breakfast. Sedu pula. So tadi pergi beli roti canai. Lepas tu Opa bagi apa ni? Pulut kuning. Thank you Opa. Opa bagi pulut kuning. Kita makan. Tapi first makan roti canai. Kenapa Opa bawa dua tong ni? Saya nak makan ke? Oh, apa tu? Nak makan ke? Bunga nak makan? Sekejap Papa prepare, okay? Anak siapa ni? Good girl. Kalau makan dekat meja makan. Pandai nak Papa. Oh, dia cerit. Okey tak? Makan besar-besar lagi. Tak nak? Tak nak turun? Tak nak susu? Tak nak susu? Tak nak susu macam mana muka? Macam mana tak nak susu? Muka macam mana? Ngantuk ke sayang? Dia bangun lambat kan Papa dengar? Garu. Bunga batuk teruk ke? Semalam minum buah tebikai. Amboi, kenyap mata. Kenyap mata. Okey, bunyi lion macam mana? Macam mana bunyi lion? Macam mana? Macam mana bunyi lion? Wah. Bapa makan dulu, okey? Okey, tak apa, ambil. Take it. It's okay. Papa tak marah pun. Ambil makan. Okey, kita makan dulu.
Ya ampun. Oh. Ni minum ais lah ni. Makan apa tu? Makan pulut pula. Bunga okey tak sayang? Macam mana nak keluar sekejap lagi ni? Ha? Ya, Papa. Bunga okey tak? Kalau Papa siap tak lari? Besok. Nanti petang kita keluar dengan Mama, okey? Sebenarnya kena sikit dulu sama Mama balik, okey? Boleh ya? Boleh tak? Okey. Mana mulut? Mana mulut? Kiss Papa? Kiss Papa ni, sayang Papa ni. Nah, makan pulut kuning. Hai kat sini. Hai. Sini hai. Hai. Thank you. Thank you. Ayo. Dancing. Dancing. Sekejap Papa tengok. Oi, batuk. Oh, batuk. Oh, batuk. Oh. Sayang, saya nak tengok. Suap. Papa suap. Au, tak boleh touch pula. Wah, yo. Ini Mama. Makanlah betul-betul, jangan main. Jangan main. Papa suap Papa suap boleh? Papa suap. Au. Thank you. Ampun main. Dia kurang set. Sorry. Sayang. Ya sayang. Oh, hak Papa. Kita rehat Kau ubat dah belum? Kau ubat belum? Kau ubat dah? Tuh. Okey, aku layan bunga dulu. Okey sayang. Okey Bunga pun rasa tak sihat, batuk teruk. Dia flu balik. Tapi demam tak sepanas. So aku layan dia dulu. Dia pun baru sampai. Ambil mood dulu, layan TV dan everything. Okay. Bye bye sayang, please. Please say bye bye. Papa bawa basuh kapet. Aduh, nenen. Sayang, please bye bye. Sayang. Ni Mama marah nanti. Hai. Bye bye. Flankish. Alright, bye.